Biasanya kalau kita buat development laman web dalam komputer kita guna localhost punya web server macam Xampp ke kan. URL website kita, URL projek kita akan jadi macam ni lah. Localhost slash nama kita punya folder projek dalam Xampp tu kan. So untuk video kali ni saya nak kongsikan cara macam mana kita nak tukar URL localhost slash nama projek tu jadi kepada custom domain pilihan kita lah, macam kita nak buat JomGeek nama something ke kan. So kita punya URL untuk localhost project tu nampak macam lebih friendly dan cantik lah. So saya akan tunjuk ni guna Xampp. Kalau ada guna yang lain pun boleh buat juga. Sebab kebanyakan orang yang mula belajar PHP dia berkenalan dengan Xampp kan. Banyak buku pun dia akan introduce guna Xampp sebab dia mudah dan friendly sikit lah dan simple lah. So sekarang ni saya run dekat Xampp, so saya run Apache je. Dan saya punya folder project macam ni. Xampp htdoc, so ni nama folder project kan. So bila dalam localhost punya URL dia akan jadi macam ni lah, localhost slash nama project. So saya nak tukar URL localhost ni kepada yang lebih pendek dan nampak cantik sikit lah. Mungkin saya nak guna macam JomGeek.host contohnya kan. So untuk buat dia, mari kita buka notepad dan pastikan run notepad ni as administrator sebab kita nak edit file sistem Windows sikit. So dekat sini kita ambil open. Kemudian kita pergi ke C. Kita pergi ke dalam C Windows dan cari sistem 32 dan cari folder driver dan folder etc. Dekat sini dia tunjuk kosong kan. Dekat sini tukar ambil all. So dia show semua file format dalam ni lah. So open je file ni. Okey, dekat saya punya kosong. Anda punya mungkin ada sikit-sikit line kat atas tu. Tak apa, abaikan line atas tu. Buat satu line baru dan tulis nombor IP address untuk localhost 127.0.0.1 dan letak space satu. Kemudian letak kita punya domain pilihan kita tu. Contoh macam untuk projek saya ni, saya nak guna jomgeek.host macam tu kan. So bila buka jomgeek.host, dia akan buka saya punya localhost project tu lah. Letak satu line ringkas macam ni je, 127.0.0.1 dan space kat sini. Lepas tu letak kita punya domain pilihan tu. Kemudian save. Okay, lepas tu, kita ada dua benda kita ubah. Satu dekat kita file host tadi. Lagi satu dekat folder Xampp ni kan, dalam kita punya C Xampp ni. Pergi ke dalam folder Apache dan folder config, folder extra. Dekat sini buka file ni, vhost. Sebenarnya apa yang kita nak buat ni ialah virtual host lah. So kita buka edit file ni. Nampak yang ada hashtag tu, maksudnya dia comment, dia tak berfungsi lah. So kita copy yang bawah ni. Kita nak guna format dia sama je. Copy, paste. So kita uncomment lah. Uncomment. So benda ni tak perlu ubah, tak apa. Yang kita nak perlu ubah ialah document root ni dulu. So document root ni kita ambil lokasi kita punya folder project tu lah. So folder project saya tadi dalam htdoc project JomGeek. Ni dia punya address ni kan. So saya copy project JomGeek ni. Xampp htdoc. Paste kat sini. Kemudian server name ni kita punya yang custom domain pilihan kita tadi. JomGeek.host. Okay. Dan error log, custom log ni pun kalau kita nak, bagus juga lah kalau kita nak simpan log masa kita buat ni kan. Kita boleh letak dalam kita punya folder website tu juga. So kita letak dalam folder tu juga. Kan nampak folder project ada log kan. Folder project ada log. Macam tu. Letak extension tak apa untuk security sikit. Okay, macam tu.
Kalau log ni kalau kita tak nak pakai, kita just comment je lah. Comment macam tu. So kita tak record log dalam folder kita lah. Kalau nak pakai, kita buka macam tu. Okey, lepas dah edit macam ni, dua benda penting lah. Satu, dokumen root ni, kita punya lokasi projek, folder projek. Kemudian server name ni kita punya custom domain je lah. So, save. Lepas dah save, dekat Apache ni kita kena restart kita punya Apache server ni. So, kita stop dan start balik lah. So, kita dah boleh cuba access lah kita punya URL baru tu kan. JomGeek.host. Apa folder kita yang sama lah, cuma URL dia lebih cantik lah. So, terpulang lah nak guna macam .test ke, dot nama lain ke kan. Tapi kalau boleh elakkan guna nama yang TLD ataupun domain yang dah ada lah, macam .com, .my, .net, .org apa semua tu dah wujud kan. So, elakkan guna yang macam tu lah. So, kita guna nama kita ke, .test, .something lah kan. Okey, tu lah cara nak create kita punya custom localhost punya domain ni. Bila dah faham macam mana cara nak set up virtual host dekat localhost ni, kalau nak guna tool yang lain pun boleh lah, macam Laragon ataupun Mem. Dia ada fungsi untuk auto create virtual host custom domain macam ni. So kalau yang dah faham macam mana apa yang berlaku, bolehlah nak guna tool yang memudahkan cara tu sikit. Okey, setakat ni dulu video kali ni. Selamat mencuba. Kita jumpa lagi di video akan datang dan Assalamualaikum.